Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton dan kepada semua subscriber. Okay, jadi seperti tajuk dan thumbnail tu, video pada kali ini berkisar tentang antara dua golongan, penjawat awam dan juga pekerja swasta. Okay, di manakah keadilannya? Okay, jadi dalam video kali ini kita nak bincang sikit, apakah yang berlaku. Jom, mulakan. Okay, baik, seperti paparan di skrin, kita sama-sama baca, okay, apa yang dinyatakan. Baik, sempena hari pekerja yang berlangsung 1 Mei, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menyatakan komitmen Kerajaan Perpaduan dalam menilai dan mengkaji gaji penjawat awam di negara ini. Okey, justru jaminan Anwar untuk mendapatkan titik penyelesaian sekali dan untuk semua, once and for all, kata-kata, melalui perbincangan dalam mesyuarat kabinet pada bulan depan, pastinya dinantikan oleh rakyat. Okey, itu kenyataan yang keluar daripada portal Awani, Astro Awani. Okey, harap kita faham apa yang cuba disampaikan. Yang pertama, kita bagi orang faham, pertama, pihak kerajaan committed, untuk mengkaji gaji penjawat awam. Jadi ini bermaksud, bila ada keluar perkataannya menyatakan komitmen, maksudnya akan pasti komitmen, maksudnya akan pastinya mengkaji gaji penjawat awam. Jadi ini bermaksud, gaji penjawat awam akan dinaikkan, berapa peratus ataupun itu kita tak tahu lagi, tapi jelas kelihatan penjawat awam begitu terbela, begitu terbela, tak kira lah daripada kementerian mana, jabatan mana sekalipun, jadi itu ialah penjawat awam. Okey, jadi bagaimana pula dengan rakyat yang tercicir ni? Aku sebut rakyat yang tercicir. Rakyat yang tercicir ni, dia menjurus kepada pekerja sektor swasta yang terkesan dengan pandemik yang lampau, dan masih belum boleh pulih lagi daripada masalah kewangan yang mereka hadapi, untuk membina hidup baru, yang dibuang kerja nak mencari modal perniagaan. Tak payah aku sebutlah kerana apa keperluannya, dah kita dah sedia maklum. Tapi di mana pulakah pembelaan untuk golongan swasta ni pula? Pembelaan untuk golongan swasta ni, apa yang kita dapat lihat, daripada tajuk besar artikel tersebut, caruman KWSP majikan. Okey, sekiranya pihak kerajaan mahu melaksanakan, kadar caruman majikan daripada 13% menjadi kepada 20%, bagus, alhamdulillah, tapi adakah majikan bersetuju? Dan tidakkah ini pastinya akan mendapat tentangan persatuan majikan dan sebagainya, dan akan menambah beban kepada pemain industri kecil dan sederhana, yang ketua orang bisnes kecil ni tapi mempunyai ramai pekerja. Jadi ini memberi kesan yang tak apa nak cantik juga kepada pemain-pemain industri yang kecil, tapi kalau syarikat-syarikat besar tak ada masalah kot mereka nak mengadakan caruman bahagian majikan ni sebanyak 20%. Alright, tapi kenapa pihak kerajaan nampaknya seolah-olah tidak memandang langsung tuntutan KWSP bersasar? Itulah dia yang aku nak highlight kat sini. Kalau kita nak kata untuk once and for all, seperti yang dalam kenyataan ini, sekali jalan je, maksudnya settle. Jadi isu tuntutan pengeluaran KWSP bersasar juga harus dikaji dan dibincangkan dalam mesyuarat kabinet, barulah akan menjadi satu, orang cakap once and for all, ataupun dalam bahasa Melayu dia, sekali dan untuk semua. Jadi kalau perbincangan kabinet ini hanya tertumpu menjurus kepada kebajikan penjawat awam saja, dan penjawat swasta hanya ada kadar kenaikan caruman majikan saja, masalah rakyat tetap tidak akan selesai. Dan perlu aku tegaskan kat sini, seperti kita dah sedia maklum, setiap kali gaji kaki tangan awam dinaikkan, setiap kali itu jugalah harga barang naik. Biasanya macam itulah daripada dulu sampai ke sekarang. Bila gaji government server naik, harga barang pun naik. Jadi kenaikan harga barang ni mungkin boleh ditampung, di cover oleh, diatasi oleh penjawat awam, sebab mereka mendapat kenaikan gaji. Tapi bagi penjawat swasta yang tak dapat apa-apa, kan, memang terkesan lah dengan kenaikan harga barang. Itulah cerita dia. Okay, jadi pada pandangan aku, sekiranya pihak kerajaan mahu menyelesaikan masalah rakyat once and for all, sekali dan untuk semua, bukan hanya mengkaji terlebih kepada pejabat awam saja, tapi pekerja-pekerja swasta, harus diingatkan bahawa yang menjawat jawatan dalam kerajaan bukan ramai mana pun, tapi yang bekerja di luar ni, di sektor swasta, perkilangan, peruncitan, pengedaran dan macam-macam sektor swasta, mereka memerlukan pembelaan juga. Dan sekiranya macam aku cakap tadi lah, 30% tu berjaya dilaksanakan, itu bagus untuk jangka masa panjang apabila mereka bersara kelak. Okay, itu bagi yang masih bekerja. Tapi yang dah kehilangan kerja, apa yang diharapkan ialah supaya pihak kerajaan dapat memasukkan cadangan usul tuntutan KWSP bersasar dalam mesyuarat kabinet. Itulah baru betul dinamakan once and for all. Maksudnya buat sekali, settle semua hal, lepas tu bolehlah mentadbir dengan jayanya. Pencarum-pencarum yang terkesan ataupun rakyat-rakyat yang terkesan ni bukannya benci sangat pun pada kerajaan yang ada sekarang ni, tak. Cuma mereka inginkan hak mereka saja, wang simpanan mereka yang telah 20 tahun, 15 tahun mereka bekerja. Itu saja, dan jumlah yang diminta pun bukannya banyak.
banyak-banyak. Bukannya nak keluar sampai kosong, tinggal telur ayam dekat dalam resipi tu. Pihak kerajaan boleh memikirkan jumlah-jumlah yang munasabah, ya, untuk membantu pencarum yang terkesan ni, ya, dalam arti katanya golongan yang bersasar dan nama pun tuntutan bersasar KWSP, ya, itu adanya, ya. Di manakah adilnya kalau segala-galanya kelebihannya diberi kepada pejabat awam? Okey, bukan nak mencemburui rezeki pejabat awam. Okey, pejabat awam jangan terasa bila tengok video ni, ya. Ini untuk pihak pemerintah supaya buka mata yang susah perit sebenarnya majoritinya pekerja swasta, ya, dan yang kaya raya pun ada pekerja swasta. Tapi golongan yang kaya raya pekerja swasta ni bukanlah dikategorikan sebagai golongan yang tercicir. Mereka T20, toke besar, dan toke-toke besar ni tak ada nak mengeluarkan wang sepanjang KWSP mereka. Mereka tidak terjejas, ya, itu adanya. Rakyat yang tercicir ni 99.9% ialah pekerja swasta yang terkesan teruk, eh? Dan yang lebih parah, golongan yang dah hilang kerja. Jadi harap pihak kerajaan tolong tengok benda ni dengan lebih menyeluruh, dengan holistik. Kalau nak buat once and for all, sekali dan untuk semua, maka pertimbangkan segera, eh? Masukkan usul tuntutan KWSP bersasar dalam mesyuarat kabinet nanti pada bulan depan. Okay? Semoga video ni dapat sampai pada pihak yang berkenaan, dan pihak yang berkenaan boleh mendengarnya, ya, once and for all, dalam maksudnya, ya. Tapi kalau tidak dimasukkan juga usul KWSP bersasar ni, belumlah cukup syaratnya untuk menjadi once and for all, satu dan untuk semua. Sebab rakyat Malaysia bukan semuanya pejabat awam. See you guys in the next video. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam hormat. Bye-bye.